Okey, sekarang ni kita nak main pistol. Saya ada ni. Tunduklah, mana nampak. Okey, kita nak mulakan pistol. Macam ni dia kawan. Kita kena tarik ni dulu. Kita kena pasang dulu. Pasang ni. Lepas tu kita tarik. Kena tarik kuat-kuat tau. Lepas tu tembak je mana-mana. Kawan tengok ya. Hebat tak? Kalau korang nak beli, tak tahulah, saya tak ingat. Okey, jom kita mula lagi. Ada 2 je. Yang satu lagi dah hilang. Saya dah bagi jatuh. Okey, sekarang ni kita nak main apa-apa sahaja. Okey. Sekarang ni kita nak pergi tembak. Dia api lah. Api dia kuat. Dia kuat. Kuat sangat. Okey, kita nak cuba lagi. Nanti kita main jadi-jadi, korang tengok. Korang tengok kita jadi-jadi. Nak tahu jadi apa? Abang kakak tu je. Ada 2. Okey. Mana yang Ifan botol tu? Ni. Ada dekat ni rumah. Hilang pula. Nak buat apa? Nak buat apa? Okey, sekarang ni kita hebat korang. Hebat dalam dia tengok. Okey, sekarang ni kita nak mula sikit. Kita bagi macam ni sikit, tarik. Macam ni. Okey, lagi lepas tu kita tengok lagi. Dia masuk dalam kan. Saya rasa tadi dia masuk sini. Macam tadi tu, ni macam ni. Ni tak tarik ni lagi. Lepas tu baru tembak. Piu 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 piu. Nak kawan, awak nampak tak peluru dekat sini? Nampak. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Okey, kalau korang nampak, saya bagi tahu. Kalau korang nampak, dia memang macam tu pun. Saya memang tak nampak. Saya nak tengok sekejap. Ya, dalam dia macam ni. Ni, Ayah. Mana? Dalam dia macam ni. Cuba kalau buka. Sikit. Tak. Ada hijau-hijau sini. Betul. Kalau dah turun macam ni, dia buat sendiri. Kalau kita tembak, jadi apa? Jadinya dia tutup lah. Apa lagi? Sorry. Saya buat macam ni. Apa lagi? Cerita. Dah. Okey. Kamu subscribe bawah channel. Ada lagi satu. Tengok channel tu. Pistol. Kita buat pistol ada bom. Betul. Tapi kan, Upin Ipin. Upin Ipin apa? Apa? Ni, Pan. Nama pistol. Okey, sekarang ni kita nak cuba tengok.
Dia melekat, kawan-kawan. Kawan-kawan, dia melekat. Dia melekat tau. Lekat, mem. Melekat. Ketat nak buka. Okeylah. Kita menjadi dulu. Okey, sekarang ni kita nak menjadi apa? Abang kakak. Lepas tu dia ada kereta banyak lagi. Saya jadi kakak. Lagi tu je. Abang saya jadi abang. Okey, sekarang ni kita nak jadi sikit lagi. Okey? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Subscribe channel. Okey. Kita nak jadi. Okey, bye-bye.